Hai, assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat Hari Guru diucapkan kepada semua guru-guru di Malaysia. Guru tunjang sekolah sejahtera. Irama 60 hari. Selamat Hari Guru ku ucapkan kepada semua guru di Malaysia. Pesan terpenting dalam pendidikan, guru tunjang sekolah sejahtera. Kerana guru murid hidup sejahtera, suasana selamat diutamakan. Murid belajar seronok gembira, empati dan etika jadi amalan. Selamat Hari Guru diucapkan ke semua guru-guru, teruskan mendidik. Guru mendidik untuk jati diri, adab sopan tidak diabaikan. Didik berlaku secara harmoni, boleh belajar dengan berkesan. Belajarlah dengan tekun, teliti dan terampil. Selamat Hari Guru ku ucapkan kepada semua guru di Malaysia. Insan terpenting dalam pendidikan, guru tunjang sekolah sejahtera. Selamat Hari Guru diucapkan kepada semua guru, teruskan mendidik, guru tunjang sekolah sejahtera.